First goal saya, saya rasa first goal yang sangat penting untuk pasukan saya untuk membangkitkan lagi semangat pasukan untuk pergi ke final. Itu saya, dan ini first goal nak cakap pertama untuk saya di dalam liga ni lah. Yang tu nak cakap gemuruh tu adalah sedikit gemuruh sebab saya as a player memang ada sedikit gemuruh lah untuk bermain semi final kedua ni sebab pressure datang daripada kita. Sebab kita dah leading 2-0 dan kita tak nak hilangkan peluang yang ada. 19. Yeah. Itu semangat, nak kemaraukan semangat 2019 tu memang berkobar-kobar lah dalam hati daripada start pada liga lagi. Okay, macam mana pun kita kena perlu capai piala TMB Cup ini untuk rakyat negeri Terengganu lah. Itu.